Oke deh. Oke sini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Kita masuk ke Raihan dah. Sebelum pada tu pasal lama kita tinggal ni, saya baca sekali lalu dah. Macam baru ni kita tu baca nak baca terjemah dah. Kita tengok muka surat 205 dulu dah. Supaya kita ingat kembali, kita tengok solatul jumaah, solat jemaah. Sebelah kanan ada gambar taram. Taram tu kalau kita Melayu kita panggil tram dah. Tram. Tram maknanya kereta api dalam bandar, kereta api macam LRT tu dia panggil tram. Kalau kereta api biasa dia panggil qitar, eh? Kemudian di sebelah kiri itu ialah Masjid Al-Jami'ul Azhar. Perhatikan kalau dia tulis Al-Jami'ul Azhar, maknanya Masjid Al-Azhar. Kalau dia tulis Jami'atul Azhar, itu Universiti Al-Azhar. Cuba tengok sini. Kalau dia buat Al-Jami'ul Al-Jami'ul Al-Az, ha, itu makna masjid dah. Kalau tu dia Jami'atul, ha, Jami'atul Azhar, Universiti Azhar, Al-Jami'ul Azhar, Masjid Azhar. Jadi perbualan di antara Salim dengan Karim. Salim kata, hal sallaita salatal zuhril yaum ya Karim, adakah awak solat zuhur hari ini hai Karim? Karim jawab, na'am ana usalli kul yaum khams marrat, ya saya solat setiap hari 5 kali. Jadi saya baca bahasa percakapan macam biasa, kita tak berbari ujung tu. Kemudian Salim tanya, hal sallaita bil jami bil jami'il azhar. Ah, hari ni kita kena berbaris bawah ni ni. Sebab bila kita nak sambung kan. Tengok ni saya berbaris sini dah ni. Ya, al jami al azhar, kita berbaris bawah dah. Ah, macam ni. Apa pun tadi ni. Ni huruf main. Ha, sini. Apa pun tak boleh, eh? Nak apa pun tak boleh. Sekali lagi. Hei? Biarlah. Apa tak kena ni? Berapa di bawah ni dah? Adakah awak semayan di Masjid Al-Azhar? Katanya Karim, la. Sallaitu bi masjid saghir qarib min manzili wa anta aina tusalli ya Salim? Tidak, saya telah solat di masjid yang kecil hampir dari rumah saya. Awak pula di mana awak solat hai Salim? Kemudian Salim jawab, tanya balik, ana usalli kul yaum bil jami'il azhar, saya solat di setiap hari di masjid al azhar. Kemudian Karim kata, uri an usalli ghadan ma'ak bil azhar, saya mahu solat esok bersama awak di al azhar. Kemudian Salim jawab muka surat seterusnya 20 ni tu, hasanan jiddan, sa'amur alaika ghadan as-sa'atal hadiyah asyarah wa nadhab ma'an. Baik sangat, saya akan lalu kepada ataupun ke tempat awak esok jam 11, kita pergi sama-sama. Kemudian Karim tanya, hal nadhab masyyan alal aqdam, adakah kita akan berjalan kaki? Salim jawab, la narkabu taram minal maidan wa nanzil fil mahattah,
التي أمام الأزهار ولا تقف التذكرة بكرش واحد فقط. Tidak, kita menaiki tram dari Medan dan kita turun di stesen hadapan Al-Azhar. Jangan takut, tiketnya satu kirsch sahaja. Sekarang kita nak ulahkan. Kita tengok ayat-ayat yang boleh kita buat ulasan. Nombor satu, ana usalli kul yaum khams marrar. Saya solat setiap hari 5 kali. Kalimah usalli ialah fi'il mudhari' untuk dhamir ana yang ditasrifkan daripada salla yusalli. Boleh nampak tak? Berapa huruf tu? Fi'il berapa huruf tu? 3 huruf? Sebab tu huruf mudhari' dia bagi depan. Satu-satunya mudhari' yang huruf mudhara'ah dia waw, ta, amzah ataupun nu bagi depan hanya pada rubai untuk pi'il 4 huruf. Salla yusalli sa la la ya. Nampak tu lah. Baik, kalau kita nak berbahari hak ni, ana usalli kulla. Kalau nak berbahari kena kata kulla ni. Ni ingat lagi apa kulla. Ana usalli kulla. Cuba cari sebab-sebab jadi bagi datang. Antara sebab bagi datang ke mana? Maful lebih. Tapi kita kena tengok kalimah fi'il ni adalah muta'addi ataupun tidak. Kalau fi'il tu tidak muta'addi, dia tak boleh jadi maful lebih. Dan kita tengok pula di sini ni, kalau muta'addi, kalau kita kata semayang zuhur, munasabah semayang akan zuhur, itu salah satu sebabnya muta'addi. Yang keduanya, biar maful lebih tu betul-betul dia jadi benda kena buat. Jadi kullah ni, inilah dia panggil maf'ulun fih. Maf'ul juga maf'ulun fih. Fih. Dengan takdir dia, ana usalli fi kulli yaum. Asalnya ana usalli fi kulli. Kena kata kulli lah sebab dia fi kan. Baik, kita buat fi. Buat fi, maka dia jadi kullah. Inilah dia panggil maf'ulun fih. Kita dengar dulu kalau bahasa klasik pondok dia panggil mansubun binaz'il khafi, dinasakkan kerana dibuangnya huruf khafa, huruf jar, buang fi jadi mansub. Boleh tak? Kulla yaumin. Apa yaumin pula tu? Ana usalli kulla yaumin. Apa mi bagi bawah? Mudhafun ilaih. Okey, habis itu dah. Jadi kita pergi ke bawah, kalimah-kalimah yang dia tasrifkan daripadanya ialah solah. Semaya solah tu dia masdar daripada salla yusalli. Okey. Musalla, musalli, orang yang solat dia panggil ismul fa'il. Orang yang solat, pembuat. Sebab semua bila nak bina isim fa'il ingat tak? Lain daripada 3 huruf sulasi, semuanya bermula dengan min. Isim fa'il. Hak 3 huruf saja dia dibina atas wazan fa'il. Ingat ke tak? Nama bina pembuat, isim fa'il. Kalau fa'il 3 huruf, mudah saja. Misalnya kita ambil perkataan mencuri.
Sarok na. Sarik. Pencuri. Nah. Misalnya kita kata amila. Amil. Mudah tidak? Nasoro. Menolong. Nasir. Kalau tiga huruf mudah. Tapi kalau empat huruf, semuanya mesti mula dengan huruf mi. Bagaimana nak bina dia? Bina di atas fi'il mudhari', buang huruf mudhari', ganti dengan mi. Sebab salla yusalli, buang ya ganti mi jadi musalli. Jahada yujahidu. Jadi apa kali saya main? Jahada yujahidu. Kena tulis baru nampak tak? Kena tulis tak? Ni pahuluk ni. Jahada yujahidu. Mujahid. Okay. Kalau darasa ngajar, yudarris tu mudarris, berarti cikgu dia panggil mudarris. Allama yuallimu muallim. Okey, aku faham dah. Okey. Adapun tepat dia pula, dia ismul makan, dia tukar hak ya hak bagi bawah yang kedua akhir dia tukar dia kata musalla musalli. Okey. Huruf lam pada kalimah kul adalah berbaris atas kerana ia berfungsi sebagai maf'ulun fih. Sebut tadi kan? Maksud maf'ulun fih ialah satu kalimah yang asalnya berada di belakang huruf fi. Okay. Dalam sesuatu ayat. Kemudian huruf fi tersebut dihilangkan. Perhatikan perbezaan baris huruf lam pada kalimah kul dalam kedua-dua ayat. Ana usalli fi kulli yaum. Huruf lam berbaris bawah. Ana usalli kulla yaum. Huruf lam berbaris atas. Nampak ni? Cuba tengok perhati. Amati baik. Ada soalan? Boleh? Nampak ni? Tujuan dia tak ada lah, dia fungsi serupa dua, itu style bahasa lah. Maf'ulum, tak ada maf'ulum fih, tapi kalau ada fih tu dia tak panggil maf'ulum fih, dia panggil jama jerul lah. Oh, tadi dia baru dia jadi maf'ulum fih. Nombor dua. Sa'amur alaika. Saya akan lalu kepada ataupun kata Pak Awal. Amur ialah kalimah fi'il mudhari' untuk dhamir ana yang ditasrifkan daripada marra yamurru. Tiga huruf ni marra yamurru. Jadi hak ni kita kena perhati sikit bila nak tasrif dia, dia tidak serupa dengan fi'il biasa sebab dia ada huruf tasdid ni. Marra. Jadi kalau nak tukar kepada ana, marartu. Ra bagi dua putih tu dia kena pisah. Marra kata kalau benda macam zahaba tu mudah zahabtu. Dah. Zahab ni dia marra yang marartu. Kena pisah pula ra. Dia ra tasydid ni mana ra dua putih tu. Ra dua. Kita pecah ra marartu, mararta, marartum. Marorti, marortuma. Boleh? Boleh? Marorna. Maroro, tapi dia sebut marro. Maroro lah. Kita pergi ke maroro, boleh nampak lah dah. Tukar ke maroro. Maro tu masa nak tasrif, kita tukar ke maroro. Boleh lah juga. Okay. Nombor tiga. Masyan alal akdam. Berjalan kaki. Terjemahan secara literal
ialah berjalan di atas kaki atau walk on foot. Kalimah masyan adalah masdar daripada masya yamshi. Ini soal lagi ni, masya. Kalau nak kata saya berjalan, masya tu untuk wah, nak kata apa? Nak cuba untuk waktu. Tadi marar tu masya, masya itu. Masya itu. Masya itu masya ini. Huruf ya pada kalimah tersebut dalam ayat di atas berbalik atas kerana ia berfungsi sebagai hal, keadaan. Salah satu daripada hari ini, salah satu daripada maksud bagi atas ialah hal, keadaan. Kita kalau tengok dalam mata jurumiyah tu kan, dia paling banyak sekali maksud tau. Dia semua-semua menjadi maksud lebih banyak. Tamyiz pun kadang-kadang kita ingat, kalau sebilang pun tak ingat, kalau setahun semua dia terlalu banyak. Kes sesuatu kalimah menjadi bagi hatah ni, masuk ni, dia yang paling banyak. Hak sikit sekali majeru. Bagi bangun sikit, ya dua karo ya. Dua karo, maf'ul lebih dengan jam majeru. Okay? Dia banyak-banyak suka dia. Bagi hatah ni memang banyak. Aku tengok dalam mata jurumiyah ni, banyak dah. Teringat anak hatinya. Huruf ya pada kalimah tersebut dalam ayat di atas balik atas ni kerana ia keadaan nota. Setiap kalimah yang berfungsi sebagai hal juga dinasabkan, iaitu berbaris atas. Yang keempat. Orang ni dahulah sikit. Okay. Narkabu taram minal maidan wa nanzil fil mahattah. Kita menaiki tram dari medan. Tram ke tram gitu ke Melayu? Jadi tengok dari segi bahasa, tram ke tram kan? TRI dia ejar dari bahasa Melayu kita. I ke E? Oh, I tu tukar I ya. Tukar ni dah. Inggeris sebenarnya. Oh, betul dah tram. Betul lah, kalimah taram bermakna tram ataupun tram, bahasa Inggeris A dia. Pastikan perbezaannya dengan kitar. Kita tu kereta api. Boleh tak? Kita pergi pelajaran yang baru. Allahu Akbar. Tidak baca dah ni. Tak cakap ni. Tak ni. Baca dahulu lagi yang duduk baru ni tak? Kita baca dahulu. Tak boleh baca semula ni dah. Pasal tinggal lama baca semula ni dah. Berasa sempat tak baca, tapi bila ring tengok gini rasa baca dah rasa. Baru tengok. Tak ada hura rasa baru ni. Haburaya tu berasa tak bincang pula dah. Apa-apa dia tengok semula, Allahu Akbar tengok semula dah. Kalau tengok video tu boleh tahu sangat, ngajar dia sahaja tak si tengok je. Gereja dia panggil kanisa. Kanisa. Tahu saya baca saya sorang dah, saya tengok sini. Moga kita baca dia. Hal sami'tal mu'adzin ya amir. Adakah awak telah dengar mu'adzin, wahai amir? Baik, kalau dia nak guna dua pun boleh, sini dia nak guna perkataan lain. Sami'tal azan boleh? Tak. Saya dengar muazzin, siapa dengar azan? Dua-dua boleh. Dalam ayat tak? Punah kita jumpa dalam kitab kan, dia sebutkan sami'tal azan. Dalam hadis boleh sebut, dia tak sebut muazzin, kita sebut azan. Dengar azan tapi tak pergi kan? Sami'al azan. Tapi maknanya boleh dua boleh lah. Dengar tu bila kau ataupun dengar azan tu sendiri. Okay. Naam sami'tuhu sawtuhu jamil. Hayya bina nazhab ila jami' nusalli. Mari kita pergi ke masjid untuk kita semayang. Asif ya Samir. Saya minta maaf ya Samir. Limazah hal anta mashghul? Adakah awak sibuk? La.
ana ghair muslim, ana masihi. Dia guna masihi. Apa dia tak guna nasrani? Dia guna masihi. Dia sebut kepada Nabi Nabi Isa lah, al-masih. Ana usalli fi kanisah la fi jami'. Saya semai di gereja bukan di masjid. Sami kata wa fi ayyam tadhhab ila al-kanisah, pada hari yang mana awak pergi ke gereja? Yaumil Ahad. Huraian sikit saja sindah. Hal sami'tal muazzin, adakah awak telah dengar muazzin? Okey. Sami'ta ialah fi'il madhi untuk dhamir anta yang ditasrifkan daripada sami'a yasma'u. Kalimah muadzin pula adalah isim fa'il, ismul fa'il daripada azzana yuazzinu. Empat huruf lah. Azzana yuazzinu. Nak buat isim fa'il dia, buang huruf ia jadi muazzin. Sautuhu jamil. Suaranya indah. Kalimah saut bermakna suara dan kata jamuknya ialah aswat. Jadi saya tidak ulah banyak dari ini sebab hok biasalah duduk belaka dah. Hok ni ni oskati je buat ni. Pelajari yang ke-20 ni tak ada buat ulas kan. Hok ni tak boleh lagi kan ni? 20 je? Eh ada tangan tak ada? Oh ada, saya tak tak, tak perlu ni ya, tau. Dia yang tahu hok bui nota sekarang buat apa? 28 tahu lagi ni. Oh, kalau royak tadi saya pering ye, tanya dah tadi. Dia kata boleh banyak lagi. Ni boleh pering. Dia kalau saya nak pering dah tadi kata biar kata pering esok lah ni. Biar gini kalau nak tengok sini boleh eh. Tengok sini dah, biarlah tahu lagi eh. Tengok dah. 28 ni. Buat dah tak pering ni ha. Banyak doh kata nak tai on ni, tai bagi saat itu lagi nak buat malam lagi Allah. Orang tin nak mengepek dia tu duduk depan komputer pagi siapa petai malam sambut. Dia duduk komputer. Dia duduk komputer. Malam lah ni. Nak nak suki jalan ya. Boleh 5 minit kan? Baik 20 minit lagi. Anda tengok Quran eh? Nunggu tengok Quran. Oh, payah tak apa. Betul-betul juga. Tak apalah, tengok esok lah dah. Okey, oh, kalau dia tu saya kita. Sebenarnya kalau pering, dah lah dia lah ni, dia esok ni. Apa-apa kan? Tak apalah, bilangnya biasa lah. Kita buih lah untuk esok dan minggu depan lah. Okey, jadi kita pergi ke Quran eh, Quran. Mana ada surah Al-Baqarah lagi tak? Eh, duduk sini. Tak ingat ni. Oh, ni Al-Baqarah. Al-Baqarah kita ni sekat-sekat ayat apa je? Ada tanda? Yang mengambil sidiah sudah ada. Wa'allam ada wa allama ajalah sini dah eh betul apa sini sini dah ni nak cuba hubungi kalau tertengoklah di segi nahwu kalau tak tidak ingat pun kita boleh ambil sini ni kita ambil daripada ada bawa tab tu kalau nak tengok dari segi i'rab Quran eh. Kata baca dah sayat ni 31 dah baca dah sambil-sambil itu a'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim
وعلم آدم الأسماء كلها ini mak wajib dah. Wajib ni. Thumma aradahum 'ala al-malaikah. Ini mak wajib juga ni. Boleh change dah. Kan sebab game ni Quran learning kan dia serupa ni. Tebah-tebah mak ni kan serupa mak jaiz mak wajib. Kalau hok jami dulu dia buat tebah dah. Kita kena, bila kita orang ngaji nahwu ni, di sinilah lebih kitanya. Bila dia kata kalau mak tu huruf amzah tu, huruf mak berjumpa dengan amzah tu dalam kalimah yang lain-lain, baru jadi mak jaiz. Kalau dalam kalimah yang sama, jadi mak wajib. Kat kita tahu dia asma'an satu kalimah. Tidak boleh dipisahkan antara mak dengan amzah. Maka jadi mak wajib dia. Macam ni juga. Malai ni tak boleh nak pisah. Ada pun kali kita kata misalnya kita kata kulia ayuha, ya dengan ayuha tu dia, ya tu kalimah lain, ayuha kalimah lain dah. Kalau orang tak ngaji nahwu, dia nak beza guna kalimah dia tak kenal. Ha, sebab tu kata nak pandai Quran pun, nak ngaji tajwid pun kena reti nahu. Semua ilmu kena reti nahu. Kalau tidak, kita ngaji kan, dia ke siapa ke siling sekat, kita tak lagi dah. Ngaji akidah ke, ngaji pekoh ke, ngaji hadis ke, siapa sekat, kalau tak reti nahu, tahu tak lagi dah lah. Dia, sebab itu dia kata, wa fahmuhu fi kulli ilmi muflis. Kepahaman dia, setiap ilmu, fi kulli ilmi, setiap ilmu tu, muflis ni ada. Orang yang manfaatahu nahwu, orang yang ketinggalan nahwu. Wah, kita kena itu set itu. Sebab tu bahasa ni mustahak. Sebab bila dia bincang, orang ngaji tajwid, kalau kita tanya dia, "Bak apa mak wajib?" Orang tak reti nahwu. Orang dia kata sebab dia ingat ah ni mak wajib. Sebab dia nak ayat kalimah tak reti dan tahu dari mana kalimah. Asma tu, apa dia? Kita boleh royaklah. Asma tu ialah kata jamak bagi ismu. Dah. Jamuk taksir. Kita royak ni pula. Jamuk taksir. Okey. Baik, kita tengok ni segi nahwu di sini. Sementara saya buka sini, takut kita nak tengok dari segi tepat lah. Okey, wa 'allama. Cuba tengok ni. Tak habis lagi baca ayat tadi ni. Oh Allah. Maka nyayuk dia tua maka. Faqala anbi'uni bi asma'iha ula'i in kuntum sadiqin. Jumpa tiga kalimat tak ada apa ada. Baik, mak wajib sini pula asal asma. Haulah ni dia ada dua mak sini. Hok mula-mula tu mak jaih tu. Ni, ha ni. Ni kalau kita baca Quran boleh nak kalau tak ada apa nak pendek depan. Haulah ya hok ni hok wajib. Dia sebab dia resam Usmani kan. Dia tulisan dia ni dia buat dua perkataan tu dia reka sekali. Patutnya dia ha suku. Ha alih ulaika suku. Ula'i je suka, ha suka. Jadi, hak ni mak jaih mula-mula ni lah ni. Mana kalau kita tak ada napa, kita boleh buat bi asma'i ha'ula'i. Hak ni boleh dah depan ni. Tahu dah, iya dah ada. Hak belakang ni mak wajib. Ha'ula. Ha suku, ula suku. Aha. Hak alik ha. Ula'i tu so kalimah. Jadi mencerahkan ha dengan ula ni kalimah lain-lain sebab tidak jadi mak jaih. Ini sebenarnya itu. Ha itu. Ha. Sebab dia dua perkataan tu. Dia maknanya kalau dia kalau tengok dalam terjemah dia itu belaka.
nama-nama itu, nama itu dia, ini dia, gitulah. Baik. Kita tengok di segi nahwu dah. Wa 'allama. Boleh nampak tak PM apa ni? PM madhi untuk dhamir wa. Untuk dhamir wa. Ha. Empat huruf dia. Wa 'allama. Dhamir wa. 'Allama mudhari' dia. Yu'allimu. Baik. Dia telah mengajar. Dia tu siapa? Allah. Adamah maf'ulun bih. Waktu bagi atas kan? Asma'ah. Dia dia ni dari segi nahu. Dari segi sarah dia, dia jamak. Dari segi nahu. Ah, apa-apa je jadi bagi atas pula. Acik fikir. Doa ni tak apa, maf'ul bih ni. Ah, cuba nak. Nampak tak? Eh, tak ada mudah-mudah bagi bawah belakang. Apa? Oh, ya aduh mula tak ingat ni dah. Gini. Ingat. PE muta'addi ni ada banyak-banyak jenis. Muta'addi ala maf'ul. Muta'addi ala maf'ul laini. Dia nak dua maf'ul. Hak ni ni alama ni fi'il yang berkehendak kepada dua maf'ul dumbi. Maf'ul usani dia panggil ni. Ni maf'ul dumbi yang kedua. Faham ni? Mengajar sebab tu kalau terjemah orang pondok ni mengajar akan adan akan nama. Ha. Apa dah? Maf'ul san. Maf'ul yang bih. Betul tak? Jadi kullaha. Hari ini saya nak tengok sini dia panggil taukid lil asma huwa dhamir muttasil mai fi mahall jarri bil idafati wa jumlah dia panggil maktufun ala jumlah kalun. Ha, dia untuk taukid. Baik. Dalam banyak-banyak menyebabkan masuk bagi datah tak ada hal dah. Hal tamyiz banyak dah maf'ul bih. Isi inna anna khabakanna jenis bagi datah belakang tak. So lagi taukid. Ya, taukid ni. Taukid ni nak menguatkan stres. Jadi kullaha ni ialah taukid. Taukid kepada asma. Allah mengajar akan Adam akan namanya, nama semuanya. Semua-semua ni alat untuk mentaukidkan asma. Bukan ajar sikit-sikit, ajar semuanya. Tidak, dia taukid ni sebenarnya kita kena faham dari segi ayat lah, supaya kita sebab kita faham maf'ul bih, kita faham dari mana. Kita tengok ayat je. Jadi biasanya saya akan buat semua sekali. Jadi semua sekali stres. Tak apalah kali kita katakan tak apa saya buat. Saya buat tu berasa tak kuat. Saya buat semua. Ha, jadi semua ni benda nak taukid. Langsung. Jadi taukid kau siapa? Taukid kepada asma. Sebab tu ha, ha ni kembali kepada asma. Bapa dia jadi muannah. Eh, asma ni muzakkar ke muannah? Eh? Mu apa siapa mu anah? Dah apa jadi mu anas? Isim kita tidak ke muzakkar isim? Ingatkan eh? Dia muzakkar apabila jamak jadi mu anah. Kalimah-kalimah kebanyakan kalimah ghairul akil, kalimah-kalimah yang benda-benda benda-benda ni bila dijamak walaupun dia muzakkar dia bertukar menjadi mu anah. Kalau ismun muzakkar, asma muannah lagi. Sebab tu al asmaul husna. Husna tu untuk muannah ni.
Kalau muzakkar ahsan, al ismul ahsan asmaul husna, tengok dia gugu dia tu, al ismul ahsan al asma husna. Ha, dia tanda-tanda muannah bukan to marbutah saja, dia huruf ya tak ada titik tu kan. Kubra, kalau kita kata akbar muzakkar, kubra untuk muannah, jamratul kubra, jamrah kubra kan, dia tak kata jumrah akbar. Al hajjul akbar, pasal haji itu muzakkar, al hajjul akbar, haji besar. Tapi jamrah kubra pula, pasal jamrah itu muannah. Macam ni asma ni kerana dia adalah muannas. Apa dia muannas? Kerana jamak. Pandai boleh tak? Okay, ha ni kembali pada asma. Ada Allah mengajar Adam nama-nama semuanya. Thumma, kemudian huruf atah. Bila thumma ni salah satu daripada huruf atah juga ni. Okay. Wa, fa, summa, au. Ni semua huruf atah ni. Ingat ni pak tiba. Wa, pa, fa, summa, au. Ha, jadi summa ni maknanya dia nak sambung. Ayat ni nak sambung. Ertinya Allah Tuhum ni dia sambung nak kepada atah kepada alaman. Ni atah kepada alaman, sebab siapa punya isim fi'il ni ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala alama, maka arada ni juga Allah yang punya. Thumma, kemudian arada, arada ni dia membetengkan. Bila diajar Nabi Adam, Allah pun penteng. Dia paling kau hum, hum ni kembali pada aradahum alal malaikah, kepada malaikat. Okey. Aradahum ni sebenarnya bukan malaikat sini ni. Hum ni mana kulla, dia pergi kepada kembali semua benda-benda tu kan. Semua hak benda-benda, item-item yang diajar kepada Adam tadi, dia bertengkan kepada alal malaikati. Ha ni tahu dah bagi bawah jam aja dulu kan. Faqala, fa ni huruf atas juga. Kembali kepada Allah lagi. Lepas dia beteng, dia berfirman pula Allah ni. Ambiuni. Ha, kenapa dia kata ambiuni? Gede ambiuni. Gapo ni ni? Ah, mai god. Ye napa ye? PE ko isi ko gapon. PE gapon. PE amam. Kalau PE amam, dia bagi daripada gapo mati dia. Ambiu. Okey. Dah eh. Rasa-rasa ke berapa putih huruf? Pe'i amal ya jenis bahasa start dengan huruf huruf hamzah kotak benar ni. Huruf hamzah kotak ni bukan hamzah wasal ni. Kebanyakan kita duduk ngaji kalau pe'i amal hamzah wasal. Tak ingat kau? Ke hamzah wasal kan? Misalnya dia kata izhab. Izhab ila fir'aun kan? Kalau ada tu wadab kan? Tak boleh kata wa isyak, kata wadhab kan lah. Sebab dia ni hamzah wasal. Ni biasa ah tu dia ada datah tu. Ambi an bi. Ah tu. An bi ni tu sayalah. Ambi ni maknanya ceritakan kepada saya. Cerita kat aku. Ambi. Mana perintah dia? Agak-agak kalau mati dia gapo ni? Kalau naba ayam ba'u, tiga butih huruf. Ni pak ni. Amba'a. An. An ba'a dia kena buat gini kali ni. Ni. An ba'a. Yum bi'u. Dia kena yum dah. Yum bi'u. Yum bi'u. Yum bi'u. Amba'a yum bi'u. Ambi'. Ambi'. Ambil kalau seorang. Bila ramah, ambi'u. Pasal malaikat ni ramah. Kalau dia suruh-suruh seorang, ambil ni. Kalau awak. Kalau kita kecek dengan saya, ceritakan kepada saya, ambil ni.
Bila gama ambiuni. Tengok kan, tengok dari segi tasrih kita buat, ingat tak? Tasrih fi'il amar kan. Uktulu makna sus bila gama-gama. Bunuhlah. Uktul, sorang. Kan? Idhab, sorang. Kan? Idhabu. Macam ni, ambi ambi ni ambiuni. Nah, mana he melekat semua ceritakan kepadaku. Bi asma'i haula dengan nama-nama ini. Ini hanya bagi parti ni. Sekiranya kuntum. Agak apa kuntum pula ni? PM ke apa ni? PM hati adik untuk antum. Baik, aja tengok PM hati jenis hingga apa lagi ni? PM nakis. Bila PM nakis, dia mesti duduk atas mubtada khobar. Dia tak boleh berdiri sendiri. PM nakis ni dia nak ke mubtada khobar depan. Bila dia duduk depan mubtada khobar, mubtada jadi isim dia, khobar jadi khobar dia. Okey? Kuntum ni karena antum. Karena antum. Baik, mana isim kananya? Antumlah isim kananya. Aduk dalam ni dah dah. Karena antum, hok ni dia panggil khobar. Khobar dia ni sodikin khobar. Khobar dia bagi depan kau bagi hatta. Khobar kanan. Bagi data kalau kata mufrad. Tapi hok ni jenis isim apa ni? Jadi isim fa'il betul lah, dia tu isim dari segi sarah dia isim fa'il dah. Baik. Dari segi kalimah ni. Jamak ke apa? Baik, jamak kerana dia jamak muzakkar saling, bila kita nak nasak dia, kalau kalimah mufrad bila nasak bagi datah. Bila jamak muzakkar saling buat dengan ya, dia tak jadi sa, kalau sa lagi selain pada sadikin dia jadi ke apa? Sadiku. Tak boleh bacalah sadiku. Sadiku boleh baca. Kalau inna innakum tukar ni. In kuntum ni kita buat innakum. Innakum. Sorikum. Innakum sorikum. Kuntum sorikin. Dia balik. Kanan inna ni terbalik. Nampak dia? Jadi ni. Cuma orang tak nampak ni sebab dia tidak. Kana Muhammadun Nabiyan. Mudah nampak lah kata tak? Kau ni kuntum sorikin. Sebenarnya dia masuk di atas mubtada khabar ni. Ka antum sorikun. Dia kata gitu. Antum sodikuna. Beginilah mereka nak tulis huruf asal. Huruf asal dia antum sodikuna. Kita buat gini dah. Huruf asal anta sodikun. Anta ni asalnya. Kalau antum sodikuna. Masuk kana anta sodikon apa dah kana anta. Kalau kana anta dia jadi ke mana? Kunta. Payuh-payuh ni. Payuh napuk. Saya buat ni payuh napuk. Kita buatlah. Kana Muhammadun sadiqan. Napuk tak? Ye. Sadiqan. Baik. Kana Muhammadun sadiqan. Ni. Kalau dah kana antum antum sodikun. Kana antum sodikun. Kana antum ni aku tak sebut. Kuntum. Boleh tak? Kana anta kunta. Kana ana kuntu. Biar tidak? Tidak. Okey, situ dia. Habislah.
Ni sekat tidur dah. Ni 3 minit.